عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أما بعد Muslim Nusyuan ini mulia kata sekian kita kembali melihat surah Luqman pada muka surat 286 jilid ke-7 kali ini kita akan melanjutkan bicara daripada ayat 22, 23 dan 24 sila buka pada muka surat berkenaan A'udhu Billahi Minash Rajim Wa man yuslim wajahahu ilallahi wa huwa muhsin faqad istamsaka bil urwati luthqa wa ilallahi aqibatul umur wa man kafara falayahzunka kufru ilayna marji'uhum fanunabi'uhum bima amilu innallaha alimum bithati sudur Numatti'uhum qalila ثُمَّ نَطَّرُّهُمْ إِلَىٰ عَذَابٍ غَلِيظٍ Salakallahul Azim Siapa yang menyerahkan ini kepada Allah sedang dia orang yang buat kebaikan maka sungguhnya dia telah berpegang kepada simpulan tali yang kukuh. Dan hanya kepada Allah lah kesudahan segala urusan. Dan sesiapa yang kafir, maka kafiran itu janganlah menyedihkanmu. Kerana hanya kepada kami lah mereka kembali, lalu kami beritakan kepada mereka apa yang telah mereka kerjakan. Sungguhnya Allah mah mengetahui segala isi hati. Kami biarkan mereka bersenang-senang sebentar. Kemudian kami paksa mereka masuk ke dalam seksa yang keras. Sekarang kita dapat lihat bahawa ayat ini menceritakan tentang sifat orang yang beriman. Yang patuh, yang taat berpinta Allah SWT tanpa sedikit pun keraguan dan telah saya uraikan pada kuliah yang lalu bagaimana wa akibatul umur ini adalah satu bentuk usul dipanggil usul hasr iaitu dia merupakan satu bentuk pembatasan iaitu menceritakan segala-galanya keikhlasan ni mestilah puncanya tujuannya kerana Allah SWT kemudian dalam konteks balarah kita dapat lihat balariyatul quran di sini adha bin ghalif. Allah menggunakan perkataan ghalif ini dipinjamkan bagi merujuk kepada makna syadid kerana ghalif ini lebih sesuai dengan konteks ayat selepas bagian nikmat limpahan kurnia peluang untuk menuntut ilmu mencari ilmu mendapatkan wisdom macam Luqman dan kita telah bincangkan Luqman ni walaupun merupakan seorang lelaki yang tak terpandang dari sudut fizikalnya tapi di sisi Allah begitu tinggi maka diingatkan kepada manusia jangan jadikan ukuran kecantikan penampilan outlook tu sebagai keutamaan nanti selepas segala bukti ini dikemukakan dengan kesopan santunan Allah kelembutannya masih lagi yang berdegil maka yang paling layak untuk kamu adalah apa tahu azab bin ghalif azab yang pedih penyebutan perkataan azab dan quran ini merujuk kepada berbagai-bagai benda nanti saya akan huraikan kepada tuan-tuan kadang-kadang disebut sebagai azab bin muhin azab alim azab Syadid kadang-kadang sebut azabin ghalidh kenapa perbezaan perbezaan demikian digunakan dalam uslub al-Quran maka dalam kitab kita tafsir contohnya tafsir Ibn Jarir Tabari iaitu bila Allah menyatakan waman kafara fala yahzunka kufru maknanya kat sini la tuzhib nafsaka alaihim hasratan janganlah engkau menjadikan dirimu wahai Muhammad satu penyesalan sallallahu alaihi wasallam kerana berbagai perkara telah dilakukan tapi hati itu masih lagi khabith khabith ni berarti masih lagi khubatha khabithun golongan ni masih lagi zahirnya menampakkan seolah nak belajar tentang Islam, nak ikut Islam, nak mengatui perintah Nabi tetapi dalam hati mereka penuh dengan bersarang berlubuk segala perasaan kebencian, kemeluatan dan usaha yang gigih untuk menghancurkan Islam inilah dalam hati mereka dan kita dalam Islam nahnu natawalla az-zawahir kita melihat perkara zahir wallahu yatawalla sarair Allah lah yang menetapkan perkara yang bersifat sarair sarirah ni iaitu perkara bersifat batin itu ketentuan daripada Allah S.W.T. Kita tidak mampulah untuk menghukum manusia kerana kita tidak tahu apa dalam hati mereka. Kemudian Allah menyatakan innallaha alim بذات الصدور كتب إمام ابن جرير الطبري تفسيرا إن الله ذو علم بما تكنه صدورهم من الكفر بالله وإيثار طاعة الشيطان Walaupun zahirnya kita melihat bagai usaha telah kita lakukan untuk menarik mereka kepada Islam, dakwahnya, usahanya, kegiatannya, aktivitinya, macam-macam perkara. Nampak macam dah jinak, tapi hati itu bila sampai waktu masih lagi menunjukkan kebencian, keingkaran, kedengkian, perlawanan. Maka ini kita serahkan kepada Allah SWT. Lalu di hujung ayat ini, Numati'uhum qalila thumanattaruhum ila azabin ghalif. Maknanya di sini, Numhiluhum fi hadhi dunia. Kami akan beri kepada mereka imhalan qalilan. Yatamata'una fiha, kata Ibn Jari Tabari. Iaitu, di dunia akan berikan kepada mereka kesenangan maka si kafir akan menikmati kehidupan yang penuh dengan keluasan kesonokan kebahagiaan apa mereka usahakan mereka dapat maka janganlah kita jadikan perkara itu sebagai ukuran bahawa fulan ini mendapat rahmat daripada Allah telah saya huraikan pada kuliah yang lalu jangan kita tertipu dengan bilangan yang ramai wala tagtar bi kathratil halikin hendaklah kamu jauhi jalan kesetan walaupun kamu melihat di jalan kesetan itu begitu ramai manusia berhimpun padanya ukuran telah kita pelajari yang surah dan kabut yang lalu bukan pada bilangannya bukan pada kemenangannya bukan pada kekuatannya semua itu barangkali menjadi satu ukuran yang palsu kerana dalam Islam mengikuti Allah SWT ni perintahnya wa ma yuslim wajahahu ilallah wa huwa muhsin maknanya mengikuti Allah SWT ni dengan penuh kepasrahan keyakinan walau apa sahaja berlaku tidak akan menggoyangkan keimanan kepada Allah SWT jadi siapa yang kafir kekafirannya tidak merugikan membahayakan kamu di akhirat jangan kamu rasa susah hati menjadi stres frustrated menjadi depressed menjadi sedih apa saja perkara yang berlaku kepada sesosok manusia kerana dia telah mengusahakan yang terbaik tapi masih lagi ditolak sebab itu kita pelajari satu doa Nabi sallallahu alaihi wasallam Allahumma ilayka ashku dha'fi wa qillati tilati wa hawani 'alan nas ila man taqiluni ila ba'idin tajahbunni am ila aduwin malaqtahu amri ni doa Nabi sallallahu alaihi ketika baginda berada di Taif mengharapkan dapat sambutan dakwah selepas kematian dua insan penting dalam hidup Nabi Abu Talib dan Khadijah radhiyallahu anha tapi melaku penolakan sekali maka Nabi berdoa kepada Allah Subhanahu apabila kita stres kita mempelajari satu doa mempelajari yang merupakan satu keberkatan kebaikan siapa yang meninggalkan yang merupakan kerugian doa bila kita dalam keadaan stressful apakah doanya tuan Allahumma inni abduk ibnu abdik ibnu amatik nasiyati biadik madin fia hukmu adrun fia qada'u asaluka Allahumma bi kulli ismin huwa lak samaita bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw allamtahu ahadan min khalqik aw yasta'tharta bihi fi 'ilmin ghaibi anta ja'al al-qur'an al-'azim rabbi qalbi wa nur sadri wa jala'a huzni wa zahaba hammi wa ghammi wa hanya merupakan hamba-Mu anak kepada hamba laki-Mu anak pada hamba perempuan ubun-ubunku dalam genggamanmu tetap segala keputusan kehendakmu terhadap adil segala-galanya tak pernah aku ragui ya Allah aku mohon kepadamu dengan segala nama mu yang mulia yang kau miliki sama ada yang kau turunkan dalam kitabmu kau ajarkan suara pada hamba mu engkau simpan di sisi mu yang kami tidak mengetahuinya nama-nama mulia itu jadikan Al-Quran ini penyejuk kepada hatiku penghilang kedukaanku ibarat seperti musim bunga yang indah dalam jiwa ini begitu maksud doa Nabi bila kita dalam keadaan stres jadi apa yang disebutkan oleh Allah di sini adalah selepas menerangkan keadaan dan hal ehwal orang kafir yang bantah tentang Allah SWT secara kejahilan dan kebodohan keangkuhan dan keras kepala. Kemudian Allah menerangkan sifat si Muslim yang mana sifatnya adalah tunduk patuh dan kemudian Allah menghiburkan rasulnya Muhammad SAW bahawa apa yang baginda hadapi ni terhadap tekanan, penganiayaan oleh puak ini ini, Mereka yang bersifat kepala batu ni semua. Jangan hiraukan sangat wahai Nabi. Kami telah beri pada kamu tanggungjawab kamu telah laksanakan selebihnya serah kepada Allah. Jadi siapa yang memurni memurnikan ibadahnya hanya untuk Allah tunduk patuh mengikuti segala ketapannya dilakukan secara optimal maknanya buat yang terbaik dan kita telah belajar di bagaimana perkataan hikmah ni hakim ni wujud pada seorang yang bijak meletakkan dirinya dalam apa situasi bersungguh-sungguh beribadah kepada Allah ni mastata'atum dengan bersungguh-sungguh sedaya upaya maka orang ini diibaratkan telah berpegang kepada tali yang kukuh dan saya bawakan kisah kepada tuan-tuan tentang sahabat yang namanya Abdullah bin Salam asalnya Hussein bin Salam ini beliau ni seorang pendeta daripada keturunan Nabi Allah Yusuf bin Yaqub dia telah berdoa kepada Allah banyak kali untuk dipanjangkan umur supaya dapat bertemu dengan Nabi SAW. Dan bila sampainya Nabi ke Madinah, dia pun terus melihat karakteristik sifat-sifat ciri-ciri yang daripada Nabi. Yang telah dia study awal-awal itu. Jadi bila sampai Nabi dengan rombongan umat Islam ni ke Madinah, Allah bin yang tahu yang awal yang datang jumpa Nabi. Melihat wajah Nabi, sifat Nabi, sikap Nabi. Macam juga seorang sahabat yang telah kita pelajari sebelum ini namanya Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu wa radhiyallahu jami'an. Jadi Allah bin Salam ni merumuskan menceritakan kepada makciknya. Wahai makcik, saya lihat wajah Muhammad itu bukan wajahnya pembohong. Tak ada pun tanda pembohongan pada wajahnya. MasyaAllah rupanya orang ni kalau bohong, wajahnya pun nampak wajah pembohong. Tuan-tuan ni mulia Allah sekalian. Maka keyakinan Allah ni bahawa Rasulullah memanglah seorang utusan Allah. Maka dia bertanya kepada Rasulullah SAW. Satu soalan daripada hadis saya bahawa Allah SAW bertanya kepada Nabi. Ada beberapa soalan yang ditanyakan. Tiga soalan. Apakah tanda pertama hari kiamat? Yang kedua, apakah menu utama makanan pertama yang dinikmati oleh penghuni syurga? Dan soalan ketiganya kepada Rasulullah, bagaimanakah Seorang anak itu menyamai mirip wajah ayah ataupun ibu. Kan anak-anak ni melalui peringkat yang berbeza-beza kejap nampak wajah-wajah ibu, kejap nampak wajah-wajah ayah. Tapi biasanya kemiripan wajah itu akan menyamai seorang daripada keduanya lah. Dah benih daripada kedulunya. Maka bila soalan itu diajukan kepada Rasulullah SAW, Jibril telah menyampaikan kepada Nabi jawapannya Yang pertama, Wahai Muhammad jawabkan kepadanya tanda pertama hari kiamat adanya api yang menghalau manusia dari timur ke barat. Yang kedua soalannya apakah makanan yang pertama dinikmati oleh penghuni syurga jawabkan kepada Nabi Muhammad yang merupakan hati ikan. Yang ketiga, bagaimana anak itu akan mirip wajah kepada bapa ataupun ibu? Maka jawapan Nabi kepada Abdullah bin Salam ini, jika bapanya mencapai apa yang kita nak panggil dalam perhubungan suami isteri hubungan yang halal ini, kalau air suami turun lebih awal, maka wajah anak akan mirip kepada wajah ayah. Tapi kalau airnya si ibu yang keluar lebih awal Maka wajah itu akan mirip kepada wajah ibu Mendengar jawapan Rasulullah SAW ini Allah bin Salam, Yang asal namanya Hussein SAW Terus mengikrarkan dirinya untuk masuk Islam Dan dia pun dah dengar Nabi bersabda Nabi sampai kat Madinah ni Yang ucapan Nabi yang sangat menarik Afsyussalam Wati'imutta'am Wasirul arham Wasallu bil-laili wan-nasu niyam tadkhulu jannata rabbikum bisalam. Nabi entah yang, yang awal sampai dekat Madinah ni sebarkan salam, afsalam wa atu'imut-ta'am bagi makan kepada orang, wasilul arham sambung silaturahim, wasallu bil-laili wan-nasu niyam. Semayanglah pada waktu malam ketika orang semua sedang tidur maka kamu akan masuk syurga Tuhanmu dengan keadaan selamat sejahtera. Jadi Abu Salam ni tak dapat nak menyembunyikan kegembiraan hatinya, kesunukan hatinya bahawa doanya telah dimakbulkan Allah SWT bahawa dia bertemu dengan Nabi akhir zaman. Masuk dia ke dalam Islam. Maka Abu Salam ni akhirnya bercerita kepada Nabi, wahai Rasulullah, Rasulullah tahu tak bahawa kaum Yahudi ni merupakan umat yang penipu. Rasulullah senyum kepada mengatakan dia, ya, aku tahu. Rasulullah nak tengok tak penipuan mereka? Jawapan Rasulullah, ya. Boleh kita mengeksposkan penipuan kaum Yahudi ni. Penipu, pembelit ini. Maka nanti Nabi saya datang ke rumah Nabi Nabi jemput orang-orang Yahudi dan tanya kepada mereka tentang siapakah saya ni Hussein bin Salam ni siapa maka Rasulullah SAW pun berbuat apa yang dijadangkan itu mengumpulkan kaum Yahudi berdakwah kepada mereka dan akhirnya Nabi telah bertanya kepada mereka masuklah kamu ke dalam Islam apa pandangan kamu tentang Hussein bin Salam? Maka jawapan mereka Wa khairuna wa abnu khairina A'alamuna wa abnu a'lamina Dia adalah seorang yang paling baik Dengan kami bapaknya pun baik Orang paling alim di kalangan kami dalam ilmu Taurat Ilmu agama kami Daripada Nabi Musa dahulu Dan bapaknya pun orang alim juga Nabi pun selepas itu berkata kepada mereka Bagaimana kalau Hussein bin Salam ni masuk Islam? Mereka berkata tidak mungkin Wahai Muhammad, wahai Abu Qasim Tidak mungkin berkata ini Maka Rasulullah pun memanggil Allah bin Salam Wasallam. Rasulullah pun mengatakan wahai kaum Yahudi sekalian masuklah Islam. Apa jawapan mereka tuan Dan ada kisah yang menarik juga berkaitan dengan ayat yang sedang kita bincangkan ini iaitu Al-Urwatul Uthqa. Allah Wasallam ni akhirnya bermimpi dan mimpi itu berkaitan dengan ayat yang sedang kita bincangkan ini. Insya-Allah apa ni akan saya bawakan dalam kuliah akan datang. Wallahu a'lam. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Wa barakallahu fiikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.